Cuba ibu-ibu bayangkan kalau anak-anak ibu ada masalah batuk berkahak. Apa yang kebiasaannya akan terjadi? Terpaksa ulang-alik ambil nap dekat hospital, kena buat rawatan sedutan kahak, and then yang paling menyedihkan, kena jangkitan kuman pada paru-paru. Kesian kan? Macam kisah baby ni. Alhamdulillah, lepas sahaja guna krim U-Baby, masalah batuk berkahak dia semakin berkurang dan tak perlu susah-susah nak ambil nap dan buat rawatan sedutan kahak lagi. Setiap kali kena batuk je, terus sapu U-Baby cream. Dah tak risau lagi. Okey, U-Baby ni adalah produk penjagaan bayi yang kita formulasikan khas menggunakan bahan-bahan natural yang premium lah. U-Baby ni juga dikilang yang bertaraf GMP dan juga halal. Maknanya kita dah uji keberkesanan produk ni selama lebih 6 bulan sebelum kita pasarkan kepada pengguna lah. Kelebihan U-Baby Cream ni, dia tak panas, dia tak melekit, dan satu lagi dia bersifat water based. Dia cepat meresap ke dalam kulit baby, sebaik saja kita sapu.